Pada kuliah yang lepas kita telah melihat bagaimana uh, lamina boundary layer diselesaikan dengan menggunakan uh, apa nama tu uh, Von Karman equation dan juga menggunakan Blasius exact solution. So pada uh, uh, tetapi apa yang perlu kita faham ialah kedua-dua perkara tersebut Von Karman dan juga uh, Blasius exact solution yang kita belajar sebelum ini Aa, melib hanya melibatkan ke keadaan di mana kita mempunyai flat, flat plate seperti ini dan mempunyai free stream velocity seperti ini. Oleh itu, boundary layer akan terhasil seperti ini. Okey, ini membawa maksud objek yang kita bincangkan di sini, okey, sebenarnya adalah selari dengan arah aliran aa, angin di sini. Okey, tetapi aa, Sekiranya uh, objek tersebut tidak uh, selari dengan arah angin ataupun objek tersebut bukanlah flat uh, condition kita boleh menyelesaikan ataupun pertama boundary layer tetap juga berlaku tetapi ia perlu diselesaikan dengan cara yang lain. So oleh itu pada kuliah yang ini saya ingin memperkenalkan uh, satu penyelesaian berkenaan dengan boundary layer yang dinamakan Falkner-Skan solution. So, Faulkner scan solution ini sebenarnya adalah kajian berkenaan dengan lamina boundary layer tetapi uh, untuk inviscid flow past wedges and corner. So, in fluid dynamics, the Faulkner scan boundary layer named after VM Faulkner and Sylvia describe the steady two-dimensional lamina boundary layer that forms on a wedge For example, flow in which the plate is not parallel to the flow. it is a general, uh, generalization of the blasius boundary layer fagner and scan found that similarity was achieved by the variable eta equal cyxa which is consistent with a power law free stream velocity distribution of this one so and then uh, ux sama kx kuasa m m m m 2a campur 1 So the exponent m may be term the fitness can power law parameter the constant c must make eta dimensionless but is otherwise arbitrary. The best choice is c square uh, equal to k 1 m over 2 nu which is consistent with its limit case for m equal to 0 the blasius variable. So uh, idea mudah di sini yang uh, pelajar kena tahu ialah Boundary layer uh, adalah physical phenomenon dan ia akan berlaku untuk semua bentuk kan, uh, objek. So, sekiranya objek tersebut parallel dengan arah angin, kita boleh menyelesaikan dengan menggunakan uh, Blasius Solution ataupun von Karman Equation. Tetapi, sekiranya uh, objek tersebut tidak selari dengan arah angin, oleh itu kita perlu menggunakan Fagneskant Solution. So, di dalam uh, keadaan ini, nilai eta akan berubah seperti ini. So, kita akan ada M plus 1. So, seeloknya ni ada bracket. Okay, M plus 1 over 2 times U over nu X. Substituting this particular C into equation 4.67 give the most common form of the Faulkner's equation for similar flow as this one. So, maksudnya kalau kita lihat, Uh, rumusnya adalah hampir sama dengan apa nama tu Blasius solution yang kita belajar sebelum ini. So dia akan menjadi uh, f triple prime campur f f double prime campur beta satu tolak f prime square equal to zero. Jadi penambahan uh, apa nama tu term di sini adalah sebenarnya uh, untuk sekiranya uh, objek tersebut tidak selari dengan arah angin yang mendatang. So contohnya Sekiranya objek kita adalah berbentuk wedges seperti ini dengan bukaan dia kita anggap sama dengan beta dan pi so boundary layer akan tetap terhasil tetapi pengiraannya tidak sama dengan apa uh, nama tu uh, flat plate uh, boundary layer So kita ada pelbagai keadaan so sekiranya kita ada wedges seperti ini So, kita ada nilai uh, b uh, beta pi di situ dan sekiranya ia adalah flat plate nilai beta akan menjadi kosong so ini adalah apa yang kita belajar uh, sebentar tadi dan sekiranya plate-plate tersebut kita letakkan tegak so nilai beta akan sama dengan 1 dan sekiranya uh, objek kita tersebut adalah berbentuk demikian so ia seolah-olah memberi suction force ataupun kita kata suction phenomenon terhadap aliran oleh itu nilai beta akan menjadi uh, negatif 0.199838 Okay, so yang ini adalah kita kata contoh mudah Estimate the variation of surface velocity along the wall if angle of which is 10 degree So, we know that Ux sama dengan Kx kuasa M dan M sama dengan 2A campur 1 Oleh itu, dengan uh, mengatakan bahawa angle adalah 10 degree So, kita kata di sini, kita kata beta pi per 2 sama dengan 10 degree Oleh itu, beta sama dengan 1 per 9 kita boleh mengira nilai M sama dengan 1 per 7. Oleh itu, velocity profile yang perlu kita gunakan untuk menyelesaikan masalah ini ialah Kx kuasa 1 per 17. So, ini uh, kita kata pengenalan terhadap uh, apa nama tu velocity profile yang terlibat di dalam bentuk yang uh, tidak selari dengan arah aliran angin yang mendatang so angin atau uh, cecair So, ini adalah antara beberapa nilai M yang common digunakan di dalam buku teks. Okay, yang common adalah M sama dengan kosong iaitu untuk plate-plate dan kemudian kita ada uh, M uh, dalam keadaan 1 di mana ia adalah tegak dan ini dikenali sebagai stagnation point okay, di mana ia uh, duduk, uh, duduk yang tegak dan kemudian uh, kita akan lihat beberapa contoh uh, yang melibatkan penggunaan M uh, khususnya pada uh, tutorial bab 5 nanti. Okey so ini yang kita belajar berkenaan dengan uh, effect of pressure gradient uh, akan menghasilkan suatu fenomena yang dinamakan separation. Okey pertama sekali yang uh, pelajar kena ingat ialah all solid object travelling through a fluid acquire a boundary layer of fluid around them where viscous force occur in the layer of fluid close to the solid surface. Boundary layer can be either laminar or turbulent a reasonable assessment of whether the boundary layer will be laminar or turbulent can be made by calculating the Reynolds number of the local flow condition. So, saya rasa pelajar faham berkenaan dengan ini. Flow separation occurs when the boundary layer travel far enough against an adverse pressure gradient that the speed of the boundary layer relative to the object fall almost to zero. The fluid flow become detached from the surface of the object and instead takes the form of eddies and uh, vortices. Boundary layer separation is the detachment of a boundary layer from the surface into a broader wake. Boundary layer separation occurs when the portion of the boundary layer closest to the wall or leading edge reverses the flow direction the separation point is defined as the point between the forward and backward flow where the shear stress is zero the Uh, overall boundary layer initially taken suddenly at the separation point and is then forced off the surface by the reverse flow at its bottom. So ini adalah keterangan berkenaan dengan uh, separation so, saya akan terangkan dengan bahasa yang agak mudah lagi sana uh, saya rasa pelajar boleh baca nota ini uh, di uh, selepas uh, kuliah ini. Idea dia mudah, perkataan separation itu membawa maksud apabila molekul detach ataupun uh, molekul tidak lagi melekat pada permukaan. Okay. satu perkara lagi yang pelajar kena tahu ialah separation berlaku apabila permukaan tidak selari dengan uh, apa free stream velocity. Maksudnya untuk uh, flat plate macam ini, walaupun flat plate ini panjang tidak akan berlaku separation Kerana apa? Kerana kita kata uh, Aliran adalah uh, Objek adalah selari dengan aliran yang datang So jadi apabila objek ni selari dengan aliran yang datang Kita kata sukar untuk membentuk uh, Apa nama tu? Perbezaan tekanan So selalunya separation berlaku pada permukaan curve Okay So kenapa permukaan curve berlaku? Uh, kita kata mudah sahaja, idenya ialah kerana uh, hak laju ataupun aliran yang uh, mengalir di atas ini akan bergerak berbentuk curve juga. Walaupun kita kata aliran yang mendatang adalah berbentuk uh, garis lurus ataupun kita kata adalah berbentuk uh, linear. Okay, so bila berlaku perubahan uh, hak laju seperti ini, akan berlaku perubahan tekanan. Okay, oleh kata. Uh, So, perubahan tekanan itu akan berlaku ialah apabila kita tahu bahawa uh, molekul akan melekat kuat di atas permukaan. So, jadi kalau berdasarkan uh, idea Bernoulli equation, so, halaju uh, laju rendah akan menghasilkan tekanan tinggi. So, tekanan tinggi ini kita kata akan menjadi lebih tinggi lagi kerana Uh, Efek daripada perjalanan uh, hat laju yang berubah-ubah kita ada hat laju kalau kita uh, lukis dalam bentuk garis lurus kita ada ke atas ke atas so kat sini mungkin agak mendatar, then kat sini mungkin akan turun so kat sini mungkin akan turun. So jadi kita kata selalunya idealnya kalau hat laju turun ke bawah sini mungkin menjadi lebih laju daripada biasa oleh itu bila hat laju tinggi kita kata uh, apa nama tu? Uh, tekanan adalah rendah. So tetapi di sini adalah halaju kosong. Kerana ada no slip condition. Molekul melekat kuat. So bila halaju kosong ataupun halaju rendah, tekanan adalah tinggi. So kita kata akan wujud kawasan tekanan tinggi dan wujud tekanan rendah di sini. Oleh itu naturenya ialah tekanan tinggi akan menolak ke atas. So jadi kita kata a uh, Salah satu reason daripada perkara ini ialah disebabkan oleh berlaku ketidakseimbangan tekanan menyebabkan penolakan itu menolak molekul dan akhirnya molekul tercabut daripada uh, tercabut daripada a uh, permukaan sesuatu objek itu yang uh, kita kata molekul detach daripada uh, molekul detach daripada permukaan solid surface so apabila molekul detach daripada ataupun a uh, Terkeluar, tidak lagi melekat pada permukaan, so berlakulah separation. So apabila berlaku separation, so apa berlaku? Apabila berlaku separation, maksudnya kawasan di sini telah menjadi kosong. So tetapi kita kata secara idealnya kita kata udara tidak boleh membiarkan kawasan vacuum itu. Jadi apa yang berlaku kat sini akan berlaku reverse flow maksudnya angin yang keluar di sini nak tak nak akan masuk balik untuk memenuhi kawasan yang kosong disebut dan berlakulah eddy. So eddy di sini membawa maksud pusaran ataupun vortex ataupun turbulent dan sebagainya. So so jadi kita kata idea berkenaan dengan uh, perkara ini boleh uh, uh, saya harap pelajar dapat membuat uh, extra revision berkenaan dengan the formation of uh, separation. So antara idea uh, keterangan tersebut yang saya cerita tersebut adalah berkenaan uh, dinyatakan di dalam slide ini. Saya rasa pelajar boleh uh, membuat revision di, uh, seterusnya uh, dengan membaca nota ini. Okay. So kemudian kita kata uh, pelajar perlu faham kita menyesuaikan idea boundary layer ini dengan application yang kita ada. So ideanya ialah contoh Uh, pelajar boleh um, uh, apa uh, Google berkenaan dengan idea bola golf. Kenapa bola golf kita kata purposely kita kita buat dimple. Kerana kita uh, dimple tersebut kita anggap sebagai vortex generator. So apabila uh, aliran melalui uh, permukaan yang tidak rata, so kita kata dia akan uh, mudah untuk menghasilkan uh, turbulent. So turbulent dalam bola golf ni uh, memberi efek apa? Turbulent uh, di dalam bola golf akan menyebabkan separation berlaku lebih lewat lagi berbanding dengan bola yang smooth surface seperti ini. So apabila smooth surface seperti ini uh, kita gunakan sebagai bola golf, kita dapati bahawa separation berlaku awal menyebabkan wake berlaku di bahagian bawah. So kita tahu uh, apa nama tu? Uh, separation berkait rapat dengan pressure So maksudnya jika separation berlaku awal Membawa maksud uh, Certain amount of pressure Maknanya pressure yang uh, melepasi limit uh, Untuk berlakunya separation itu berlaku awal So bila pressure bertinggi darabkan dengan uh, cross-sectional area So dia akan menghasilkan force yang tinggi So force itu disebabkan ia berkait rapat dengan shear stress Okay, kita kena faham bahawa separation adalah detachment of molecule actually so jadi kita kata dia akan menambahkan uh, drag force jadi maksudnya bola golf tidak boleh terbang jauh tak boleh pergi jauh tetapi sekiranya kita letak vortex generator so separation akan berlaku uh, apa nama tu lebih lewat lagi so apabila maksudnya idea yang sama force uh, untuk berlakunya separation itu berlaku lewat membawa maksud apa nama tu Bola golf boleh pergi dengan lebih Laju lagi So jadi idea dia ialah Kalau tak ada uh, dimple ni uh, Kita kata mungkin pada jarak 100 meter Separation berlaku And then bola golf akan uh, Menghadapi resistance yang kuat Tetapi separation berlaku Di dalam keadaan turbulent ini Mungkin dalam keadaan Setelah ia bergerak 130 meter So jadi extra 30 meter itu Memberi uh, advantage kepada golfer Untuk aim, uh, uh, apa hole in one katakan. Okey so saya harap pelajar boleh uh, membuat revision berkenaan dengan idea separation di dalam uh, pengurangan uh, lift force dan juga drag force. So dia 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 uh, bukan pengurangan lift force. So dalam keadaan ini kita fokus kepada uh, pengurangan nilai uh, drag force di dalam ideal apa nama tu uh, bola golf. So saya harap pelajar boleh uh, membuat sedikit revision berkenaan dengan perkara ini. So kemudian uh, saya harap pelajar boleh juga uh, menerangkan berkenaan dengan wake. Wake ini adalah apa nama tu pusaran ataupun turbulent yang berlaku di belakang sesuatu objek setelah uh, apa separation berlaku. So nilai wake ini kadang-kadang perlu kita apa apa nama tu hindarkan yang saya katakan tadi kenapa kapal terbang tidak boleh take off uh, berturutan kerana nilai wake sebenarnya akan menyebabkan aliran menjadi chaotic. Dan boleh menyebabkan mungkin uh, tidak berlaku ataupun uh, kita gagal untuk, uh, uh, untuk uh, membuat, untuk mendapatkan lift force yang kita kena. So, kemudian uh, satu lagi perkara, kita kata uh, fenomena yang berlaku yang selalunya menjadi kajian uh, sesetengah pihak ialah tentang bagaimana development of wake behind cylinder. So, ini uh, idea dia mudah kerana apa? Kerana... Uh, saya harap pelajar boleh baca yang ini So saya terangkan Yang menjadi uh, kajian ialah Kita kata Apabila wake berlaku Ia menyebabkan uh, satu bahagian Seolah-olah vacuum dan satu lagi Tidak So apabila bahagian yang tidak vacuum ini masuk okay, Dia memenuhi kawasan vacuum ini Tetapi Kemungkinan uh, kita kata Selalunya dia akan menjadi terlebih uh, Pressure Maknanya dia akan masuk, pressure akan meningkat sedikit Menyebabkan kita kata kawasan ini pula yang menjadi kawasan yang rendah pressure So apabila kawasan ini yang menjadi rendah pressure So kawasan yang tinggi ini tadi akan masuk ke sebelah dan bertukar-tukar Itu sebab kalau kita tengok dia dalam YouTube Berkenaan dengan wake behind uh, aerofoil atau wake behind uh, uh, circular uh, object Kita dapati bahawa wake yang berlaku ataupun pusaran yang berlaku Akan berlaku secara alternate. So, maknanya awak boleh imagine kalau kita ada objek di sini, kala ia berpusing di sini, kemudian satu lagi berpusing di sini, so, kita ada di sini dan kita ada di sini. So, yang ini uh, fenomena yang berlaku. So, yang ini kita kata uh, bukanlah syllabus kita. Kita tidak uh, pergi uh, untuk mengira ke arah wake kerana uh, untuk... Uh, kita kita banyak lagi perkara sebelum itu, uh, sebelum wake tu yang perlu kita tahu antaranya ialah kita cuba estimate uh, apakah uh, uh, point untuk uh, separation berlaku ataupun uh, apakah transition yang berlaku dalam sistem tersebut. Jadi wake ini bukanlah uh, sebahagian daripada syllabus kita, tapi sekurang kurangnya pelajar perlu tahu tentang development of uh, wake that uh, walaupun saya tunjuk juga sedikit uh, daripada buku teks apa yang berlaku so sekiranya kita uh, melibatkan aerofoil di sini so kadang-kadang uh, kita boleh uh, mengira wake berdasarkan uh, certain uh, apa certain force uh, certain equation seperti yang ditunjukkan di dalam uh, keadaan ini so selalunya nilai x di sini adalah location di mana nilai wake berlaku Okey, dan akhir sekali kita kata kita cuba uh, keluarkan satu lagi equation yang boleh membantu kita di dalam menyelesaikan uh, uh, penyelesaian uh, boundary layer untuk uh, bentuk curve. Maknanya bukaan untuk objek yang paralel. Uh, parallel. So yang ini mungkin agak laju sedikit tak apa sebab apa nama tu uh, kita akan ada uh, beberapa, beberapa kali kita akan lihat nota yang berkenaan dengan uh, tweets method uh, atau uh, untuk uh, masalah boundary layer ini. So uh, yang saya ingin perkenalkan di sini ialah uh, satu equation yang dinamakan uh, tweet method iaitu hasil daripada uh, Estimation bermula daripada Von Karman Integral uh, Relation So kita tahu Von Karman uh, Integral Relation boleh ditulis sebagai ini It's Sebagai ini So kita tahu bahawa uh, tau sama juga dengan c, c small d Sama dengan 1 per 2 rho u kuasa 2 So ini uh, dalam soalan sebelum ini ada dinyatakan So kemudian uh, kalau uh, Von Karman kita tahu tau sama dengan uh, Rho U kuasa 2 d theta dx okay, Kita bawa Rho U kuasa 2 ni ke bawah So jadi kita ada d theta dx Tetapi sekiranya uh, apa nama tu Objek yang kita gunakan itu tidak selari dengan angin Ataupun dengan fluid yang datang So kita kata Twits uh, telah buat eksperimen dan beliau mencadangkan untuk menambah parameter ini. Okey. Jadi so, yang uh, kita ketahui ataupun yang, yang perlu pelajar tahu ialah di dalam uh, menghasilkan equation ini kebanyakan boleh dikatakan keseluruhan uh, equation yang dihasilkan adalah berdasarkan idea curve fitting. So curve fitting ni idea ialah mereka membuat eksperimental so mereka uh, mengira uh, secara analytical dan mereka plotkan graf. So, daripada graf tersebut, mereka akan propose new equation. So, maksudnya nilai ini semua sebenarnya adalah datang daripada curve fitting. Jadi, maksudnya tidak boleh dibuktikan uh, berdasarkan uh, pengiraan. So, saya cuma hanya uh, terangkan di sini supaya pelajar boleh faham uh, asal-usul uh, equation tersebut. Okay, so kemudian uh, nilai H di sini adalah sebenarnya adalah nilai H uh, star over theta. So ini adalah kita kata uh, Ratio yang menentukan di mana separation berlaku atau tidak Nanti kita akan lihat uh, evaluation ataupun uh, uh, Development yang dibuat berkenaan dengan ini Kemudian anggapan yang digunakan adalah lambda Iaitu lambda sama dengan theta square over nu So ini adalah kinematic viscosity DUDX So ini adalah beberapa assumption yang digunakan oleh twits Untuk uh, menyelesaikan masalah ini So ini adalah uh, calculation yang dibuat maknanya simplification. So maknanya uh, multiply the uh, momentum integral relation by u theta over nu dan kita boleh mendapat nilai ini dan kemudiannya uh, dia adalah berdasarkan uh, kepada curve fitting maknanya daripada uh, nilai yang uh, diketahui uh, nilai uh, equation ini okay, mereka masukkan nilai dan sebagainya mereka uh, membuat graf dan mereka uh, menggunakan apa nama tu, observation, comparison di antara calculation dan juga real uh, phenomenon. Dan mereka mendapat beberapa correlation. So, yang ini di antaranya ialah uh, nilai S, shear correlation dan juga nilai H berkenaan dengan uh, shear uh, factor correlation. Okey, di peringkat ini mungkin agak... Uh, pelajar agak terkejut dengan equation yang ada tapi tak apalah nanti di dalam tutorial saya rasa ya, insyaallah pelajar boleh memahami dengan lebih baik. Okey. So kemudian apabila dibuat seperti uh, yang saya katakan ia adalah apa uh, nama tu curve fitting mereka membuat uh, eksperimen dan sebagainya dan akhirnya mereka boleh mengeluarkan satu idea iaitu uh, function of f di sini okay. yang uh, boleh fit kepada fenomena uh, yang berlaku. So akhirnya uh, kita masukkan nilai dan keluarlah uh, mereka uh, propose uh, equation ini dan akhirnya jika diselesaikan mereka uh, akhirnya propose uh, satu nilai theta kuasa 2 yang dinamakan sebagai twitch uh, equation. Iaitu theta kuasa 2 sama juga dengan kosong perpuluhan di menu u kuasa 6 integral 0 to x u kuasa 5 dx. Dan uh, nilai uh, shear correlation dan juga dengan H ini adalah dinyatakan seperti berikut. Di dalam nota ini, saya akan uh, tunjukkan berkenaan dengan uh, idea bagaimana separation berlaku. Uh, separation berlaku apabila uh, penentu objek yang kita gunakan tidak paralel ataupun tidak selari dengan uh, keadaan angin ataupun fluid yang mendatang. Maksudnya, free stream velocity. Sekiranya kita menggunakan... Uh, Uh, sekiranya kita menggunakan flat plate, separation tidak akan berlaku kerana tidak ada uh, perbezaan tekanan yang berlaku di atas permukaan. Okay. Flow separation or boundary layer separation is the detachment of a boundary layer from a surface into a wake. Separation occurs in flow that is slowing down with pressure increasing after passing the part Uh, Tikus part of a streamlined body or passing through a uh, widening passage. So flow separation occurs when there is a change of velocity or pressure. That is the reason why there is no flow separation occurs on the thin flan, uh, flat plate. So uh, kita boleh melihat wake yang berlaku uh, seperti yang ditunjukkan di dalam gambar raja ini. Pada peringkat awal kita dapati wake akan berlaku secara simetri. Walau bagaimanapun pada hal laju yang uh, lebih tinggi kita dapati bahawa wake akan berlaku secara uh, alternate ataupun oscillate So, yang ini uh, adalah uh, kita kata comparison di antara pressure yang berlaku uh, di atas silinder. Uh, uh, pengiraan ini sebenarnya ditunjukkan di dalam uh, tajuk ideal flow. So, uh, saya rasa pelajar masih ingat lagi uh, uh, tajuk ini diajar di dalam undergraduate jadi saya tidak uh, nyatakan di sini. So sekiranya kalau kita mengira aa, berkenaan dengan aa, pressure ataupun aa, kita kata tekanan yang berlaku apabila sesuatu aliran melalui circular ataupun silinder seperti ini. Kita dapati bahawa pada point A di sini kita kata akan berlaku stagnation point maksudnya Aa, molekul akan berlanggar pada permukaan ini dan aa, molekul akan terhenti seketika sebelum molekul meneruskan perjalanan naik ke atas dan akhirnya pada kedudukan F ini sekali lagi molekul akan berlanggar dengan molekul yang satu lagi pada bahagian bawah ini. Hello, mizalar, Ya, yes, yeah, uh, saya. Ah, ah. Uh. Kasih, kasih aku fikir dulu sebab student ni dia baru sampai Malaysia. Dia ah, uh, dia sem lepas tu semua duduk kat uh, dekat Afrika. Ah uh, jadi tengah tengah berfikir. Dia pun tergelam timbul. Ah okey. Okay. Ah okey okey. Okay. Ah okey okey. Kasih ke, ka, ni ah kasih aku bincang InsyaAllah besok aku bagi jawapan. Okay. Ah okey. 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 Okay, maaf ada ada gangguan. <coughs> so, saya uh, ulang semula. Okay, di dalam uh, slide ini uh, kita akan melihat bagaimana perubahan tekanan dan juga perubahan laju apabila aliran melalui silinder seperti ini so seperti yang dinyatakan di dalam gambar rajah A di sini uh, gambar rajah uh, B di sini pada point A di sini berlaku stagnation so stagnation ini bermaksud molekul berlanggar pada permukaan silinder dan molekul akan berhenti seketika dan kemudian aa, molekul akan aa, naik ke atas mengikuti bentuk silinder ini dan pada permukaan F di sini, kita kata molekul akan berlanggar sekali lagi. So ia berlanggar dengan, man, aa, dengan siapa? So dia berlanggar dengan molekul yang berjalan pada bahagian yang bawah ini. So apabila ia berlanggar, seketika ia akan terberhenti sebelum ia akan mengalir pada garisan ini. Oleh itu pada kedua-dua bahagian ini ia dikenali sebagai stagnation point. Jadi pada A dan F di sini kita kenali ia sebagai stagnation point. Oleh itu apabila halaju menjadi apa nama tu? Halaju menjadi terlalu kecil ataupun terberhenti kita kata uh, pressure akan menjadi terlalu maksimum, akan menjadi maksimum dan pada point C di sini kita dapat bahawa hal laju aa, tekanan akan menjadi semakin rendah so jadi kemudian aa, kalau kita, apa nama tu comparekan dengan hal laju so tekanan menjadi semakin rendah di sini aa, disebabkan apa so aa, jika tekanan rendah hal laju akan menjadi maksimum pada point C so jadi yang setiap, setiap, setiap saya katakan aa ini adalah dalam keadaan ideal, maksudnya dalam keadaan uh, di mana uh, viscosity effect ataupun viscous effect tidak bertindak. Tetapi di dalam real situation, kita dapati bahawa berlaku uh, apa nama tu, uh, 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 aliran tidak boleh melalui sampai belakang di sini kerana apabila di sini kita tahu ada berlaku tekanan, halaju laju tinggi dan tekanan adalah rendah. So kemudian kita kata apabila berlaku no slip condition kita dapati bahawa hat laju aa, menjadi kosong pada pering di bahagian bawah. Ini akan sekaligus menyebabkan tekanan menjadi lebih tinggi. Oleh itu tekanan yang aa, lebih tinggi itu akan se sentiasa berusaha untuk Hello Bisa Ah. Ah, fadhah tu insya-Allah. Ah. <laughs> nak, nak sekarang ke? Pada aku um. ah okay. Ah, okey. Ah, okey, esok aku akan uh, kasi aku fikir dulu kejap insya-Allah dalam petang ni aku aku beri. Okey, okey. Okay, okay, terima. Okay, maaf uh, gangguan uh, terlalu banyak. <laughs> okay, so uh, yang saya katakan tadi, apabila had laju uh, tinggi di sini, so berlaku tekanan rendah. Tapi kita perlu faham di dalam bentuk curve di sini. Okay. Uh, pada permukaan ini akan ada berlaku no slip condition. So, hal laju akan uh, perlahan dan dia akan create tekanan yang tinggi. So, tekanan yang tinggi ini akan berusaha untuk masuk kepada tekanan yang rendah uh, pada hal laju yang lebih uh, laju di, di bahagian atas. Oleh itu, tolakkan ini secara mudahnya lama kelamaan akan menyebabkan separation. Maksudnya akan menyebabkan molekul Aa, bergerak keluar, tidak lagi melekat pada permukaan. So ini adalah antara gambaran aa, stagnation aa, aa, separation yang berlaku. So apabila molekul tadi telah di detach kepada permukaan, ia berada di sini. Kita kata ia akan meng, aa, meninggalkan ruangan kosong di bahagian bawah. Oleh itu akan ada backflow yang akan masuk aa, ke apa? akan ada backflow yang akan masuk dan seterusnya aa, akan aa, menyebabkan wake berlaku. So ini aa, saya akan aa, tunjukkan aa, apa nama tu aa, keterangan. Saya harap pelajar dapat membaca aa, perkara ini kerana ini adalah kita kata keterangan apa yang saya terangkan tadi berkenaan dengan aa, Uh, perbezaan had laju uh, daripada velocity distribution yang berlaku di atas permukaan uh, yang melengkung permukaan yang curve so uh Titik PI di sini kita kata point of inflection ni sebenarnya membawa maksud bahawa pada titik inilah kita kata balance di antara tekanan rendah dengan tekanan aa, tinggi yang berlangsung. Oleh itu apabila titik PI ini kita kata semakin tidak seimbang, maksudnya semakin bergerak ke atas. Okey di sinilah kita kata akan berlaku tolakan daripada bawah ke atas yang menyebabkan kita kata aa, keseimbangan itu tidak berlaku dan ia akan aa, boleh Uh, detach molekul daripada permukaan. Okey, kemudian separation juga sebenarnya bukan sahaja berlaku pada permukaan silinder tetapi separation juga berlaku pada permukaan yang lain. Contohnya, sekiranya kita ada nozzle sama ada convergent-divergent nozzle Selalunya juga akan ada fenomena uh, separation So contohnya kalau kita ada convergent-divergent nozzle seperti ini okay, Bila uh, hat laju masuk okay, Kita dapati bahawa uh, Sekiranya berlaku separation di sini So hat laju ataupun uh, udara hanya akan uh, Keluar pada cross-sectional area ini sahaja So ini sebenarnya kita kata berlaku apabila hal laju bergerak dengan uh, kadar yang tinggi. So selalunya dalam kajian yang melibatkan compressible flow so di dalam convergent-divergent nozzle selalunya perkara ini akan uh, diambil kira kerana tujuan uh, kita menggunakan convergent and divergent nozzle di dalam compressible flow adalah untuk mendapatkan nilai Mach number yang lebih tinggi setelah ia melalui kawasan throat. So, yang ini kita kata common kerana di dalam throat selalunya mark number akan equal dengan 1. Okay, so kemudian sekiranya kalau kita ada, uh, kita setting uh, silap, kehadiran uh, separation di sini sebenarnya akan menyebabkan uh, hat laju pada keluaran ini akan menjadi lebih rendah daripada mark number. Okay. So yang ini kita tidak termasuk dalam uh, uh, syllabus kita. Kita uh, akan masuk kepada idea berkenaan dengan tweets ataupun kita kata uh, pengiraan yang melibatkan dengan uh, tweets uh, method. Karman okay. solution can be used for laminar and turbulent boundary layer. However, Blasius solution only can be used for laminar boundary layer. von Kármán and uh, Blasius used for flat plate problem or situation that does not have pressure gradient, so means that the separation will not occur. For curved surface, sphere uh, sphere of circular surface, there is a pressure gradient and flow separation have probability to occur. To occur. In this case, in this case, tweet equation is proposed to be used. At the same time, two-eighth equation could predict the separation So, yang ini yang akan kita lihat nanti di dalam uh, tutorial uh, khususnya dalam bab 5 bagaimana kita menggunakan tweet untuk predict separation point dan sebagainya. So, yang ini adalah ringkasan daripada nota yang pernah kita lihat sebelum ini. Kita uh, menggunakan nilai tau dengan uh, von Karmann equation. So, tau sama dengan Rho U2 dθ dx. Dan uh, nilai tau juga sama juga dengan cd 1 per 2 rho u square. Tetapi uh, hasil daripada uh, fitting oleh twits. Kita dapati bahawa twit proposed correlation sama seperti ini. Okay, dengan uh, t tau masih lagi kekal sebagai momentum thickness. Tetapi h dikenali sebagai shape factor. Kita akan lihat nanti. Dan uh, kita uh, shape factor ini yang kita kata banyak digunakan ataupun kita kata menjadi turning point untuk kita mengira apakah uh, uh, di manakah separation akan berlaku. Okay, so untuk laminar okay, nilai ini uh, saya harap pelajar dapat ingat so untuk laminar H kira-kira uh, uh, 3.5 di mana separation akan berlaku sekitar H3.5 dan uh, untuk turbulent H1 uh, 2.4 akan menyebabkan separation berlaku. So ini adalah uh, uh, graf yang dibuat. So kita dapati bahawa uh, berdasarkan uh, plot dan juga uh, plot nilai u over u dan juga nilai y per delta. Kita dapati berbanding dengan uh, observation. Okey untuk laminar pada H sama dengan 3.5 separation akan berlaku tetapi di dalam uh, turbulent so separation akan berlaku pada ketika H sama dengan 2.4 Okey, so ini uh, ialah nilai lambda yang di apa nama tu yang di propose oleh Twitch. For laminar flow, a simple and effective method was developed by Tweed who found that equation 1 can be correlated by a single dimensionless momentum thickness variable lambda defined as theta square over nu du dx. U using a straight line fit to his correlation, Tweed was able to integrate equation 1 in closed form with the result of this one. So maksudnya, yang saya katakan tadi kita tidak menggunakan idea uh, mathematics untuk mendapatkan equation. Kebanyakannya dibuat berdasarkan curve fitting Oleh itu, hasil daripada correlation yang dibuat oleh oleh Twitz Twitz telah mencadangkan uh, rumus ini Okay, so kemudian uh, um, dia uh, uh, membuat uh, penilaian dan akhirnya mendapat satu nilai iaitu lambda sama dengan negatif kosong perpuluhan kosong sembilan. Di mana apabila lambda bersama dengan negatif kosong perpuluhan kosong sembilan, separation akan berlaku. So, nombor ini adalah sesuai untuk, apa nama tu, untuk uh, peng, uh, adalah nilai yang perlu kita ingat untuk menentukan di mana separation berlaku. Then finally to it correlated value of the dimensionless shear stress at with lambda and his graph result can be curve fitted as follow as this one so jadi uh, akhirnya uh, nilai uh, shear uh, shear stress kita uh, boleh di di plotkan uh, menggunakan uh, rumus lambda campur 0.09 kuasa 0.62 so this parameter is related to the skin friction by the identity of this one so and then uh, for fit uh, plate u is constant lambda is 0 and theta is 0 so we have uh, theta square sama dengan 0.45 nu x over u atau uh, theta sama juga dengan Uh, 0.6671 over square root Rino. So uh, di peringkat ini masih lagi peringkat nota jadi saya harap pelajar uh, bertenang saja dulu. Okey kita uh, kita tengok beberapa uh, apa contoh penyelesaian untuk ini. Okey yang paling utama tweet equation saya harap pelajar dapat ingat nilai ini. Okey kita ada theta square kosong uh, 0.4 4 in menu over so ini adalah kinematic viscosity bahagi u kuasa 6 uh, integral of 0 to x u kuasa 5 dx dan nilai lambda di sini ialah theta kuasa 2 over nu du dx so idenya ialah kita cuba mengira nilai lam, uh, theta di sini kita masukkan di dalam uh, rumus lambda dan akhirnya kita boleh mengira apakah nilai x ketika lambda sama dengan kos, uh, negatif kosong perpuluhan kosong 9 kerana uh, dalam nota kita yang terdahulu separation berlaku pada ketika lambda bersama dengan negatif kosong perpuluhan kosong so rumus ini adalah dalam bentuk cartesian koordinat so nanti kita akan lihat satu lagi rumus dalam bentuk pola koordinat so kita akan melihat uh, satu contoh mudah berkenaan dengan eh uh, topik ini so seperti yang kita bincangkan a uh, lamina boundary layer sebelum ini untuk pada uh, uh, flat plate ada beberapa uh, velocity profile yang digunakan sebagai representatif untuk a uh, halaju tersebut oleh itu uh, di dalam tajuk ini di dalam lamina separation ini Okey, kita akan membincangkan tentang boundary layer yang berlaku di atas curve surface. Selalunya uh, velocity profile yang digunakan adalah seperti ini. So jadi uh, yang kita gunakan adalah satu tolak x, satu tolak x kuasa 2, satu tolak x kuasa 4 dan seterusnya. Dan sekiranya kita menggunakan uh, rumus ini, kita boleh mendapat nilai uh, apa nama tu? Separation seperti yang dinyatakan di dalam Uh, apa nama tu, uh, rumus di sini. So di sini kita dapat kalau exactly maksudnya secara tepat uh, kita menggunakan uh, analytical method, kita mengira terlalu precise kita boleh dapat 0.271 tetapi kalau kita menggunakan uh, idea uh, tweets maknanya pengiraan yang boleh kita buat berdasarkan uh, paper di atas kertas kerana tweet ini sebenarnya dia adalah ke-fitting daripada analytical data yang kita dapat dia fitkan graf tersebut so dia comes out dengan equation so ada sedikit sebanyak error akan um, ada dan kita boleh dapat 0.268 jadi kita lihat contoh bagaimana sekiranya uh, velocity profile tu kita ambil sebagai satu tolak x kuasa 2 Okey, contohnya, contohnya kita ada halaju laju dengan profil U sama dengan 1 tolak X kuasa 2. So, ini adalah rumus untuk uh, apa nama tu, tweak. So, kita ada U kuasa 5 di sini. Selalunya kita fokus untuk menyelesaikan nilai di dalam kameran terlebih dahulu. Okay, cuma saya harap pelajar tidak simply potong U6 dengan U5 ni. Alih-alih boleh dapat U, U kuasa 1 sahaja. So, itu adalah uh, totally wrong method. So, kita kena selesaikan apa yang, ber, uh, yang ada di dalam kameran sahaja dulu. So, kita ada U sambungan 1 tolak X kuasa 2. So, kita boleh kira yang ini. Uh, U kuasa 5 uh, pelajar boleh buat. So, and then kita ada 2 equation. Kedua-dua ini saya harap pelajar ingat. So, and then kita kata kita masukkan nilai U kuasa 5 Uh, yang kita dapat daripada equation seperti itu dan kemudian kita boleh menyelesaikan masalah ini kerana kita boleh uh, membuat kameran dalam bentuk dx dan kita masukkan limit kosong hingga x so kita boleh dapat sebutan ini ok so kemudian selalunya kita akan untuk memudahkan pengiraan kita anggap uh, apa nama tu yang banyak-banyak ini semua sekali adalah equal to a so and then finally kita boleh dapat nilai Uh, theta tita square adalah sama juga dengan 0.45 a uh, nu a u kuasa 6. So kemudian apa yang kita buat ialah kita menyelesaikan masalah lambda. So so kita tahu bahawa lambda sama dengan uh, ini adalah rumus asalnya. So kita masukkan nilai delta uh, tita kuasa 2 di dalam rumus kita dan akhirnya kita boleh Uh, selesaikan uh, perkara ini Okey, so akhirnya kita boleh uh, dapat nilai yang ini Okey, so kemudian kita tahu bahawa separation berlaku pada lambda sama dengan negatif kosong oleh itu kita masukkan nilai lambda kosong negatif kosong dalam lambda di sini So kemudian kita expandkan semula nilai A di sini. So kita ada satu nilai yang panjang di sini dan kita boleh menyelesaikan dengan menggunakan trial and error ataupun uh, kita uh, menyelesaikan dengan menggunakan Excel. So apabila kita selesaikan dengan menggunakan Excel, kita boleh dapat nilai lambda a uh, pada negatif 0.09 akan berlaku pada X sama dengan 0.268. So, uh, data ini kita kata sama untuk jawapannya di sini. So, ini kita kata adalah basic idea berkenaan dengan penggunaan uh, tweets kerana selalunya penggunaan tweets kita akan uh, kita akan predict bila apa nama tu separation akan berlaku. So maknanya separation akan berlaku pada kedudukan x sama dengan 0.28 meter. So ini adalah contoh di mana kita buat apa nama tu kita buat excel. So maknanya kita aim untuk negatif 0.28 nilai lambda negatif 0.009 so kita ada kat sini 0.6, 0.8, 0.9, so di antara inilah. So, maksudnya dekat nilai ini 0.6 uh, something, so kita dapatkan negatif 0.09. Ini 0.26, so jawapannya adalah 0.68, so uh, somewhere di sini. So, saya tak uh, saya tak tunjukkan. So, maksudnya idea-nya uh, kita akan guna nilai tersebut uh, maksudnya untuk di dalam menyelesaikan permasalahan kita. So, kalau kita lukis graf di sini, kita uh, akan fokus kepada nilai negatif 0.09 dan nilai inilah yang akan kita uh, anggap bahawa uh, nilai X di mana separation akan berlaku. Okay. Tata, uh, tadi adalah apa nama tu rumus uh, tweets untuk uh, cartesian coordinates yang melibatkan X dan Y dan sekiranya kita mempunyai permasalahan di dalam bentuk pola koordinat. So a flow pattern is said to be asymmetric when it is identical in every plane that passes through a certain straight line. The straight line in, the, uh, in question is referred to as the symmetry. So, selalunya berkenaan dengan uh, twist ini kita gunakan untuk pengiraan seperti application ini. Mungkin perjalanan peluru atau sebagainya ataupun uh, submarine head dan sebagainya. Oleh itu, oleh kerana reka bentuk ada melibatkan uh, pola koordinat. Oleh itu, kita perlu menggunakan twist equation dalam bentuk pola koordinat. So, ini adalah rumus... Uh, apa nama tu tweets di dalam bentuk ataupun yang telah di, diubah suai untuk pola koordinat Okey, saya harap uh, pelajar dapat ingat yang ini walau bagaimanapun di dalam test ataupun final uh, saya cuba untuk sertakan uh, soalan ini sekiranya perlu so theta square sama dengan 0.45 nu r not square u kuasa 6 integration of 0 uh, to x, r naught square u x dx dan uh, nilai lambda masih lagi sama theta square over nu du over dx. Okay, so katakan kita ada contoh mudah di sini untuk uh, potential free stream flow past a sphere. The velocity distribution is given as u equal 1.5 u naught sine x over a di mana radius adalah a sin uh, x over a a adalah sphere radius x adalah stagnation point dan u adalah inlet velocity of stream so uh, ini adalah uh, uh, rumus di u dx uh, kita uh, so kita boleh dapat nilai yang ini so yang ini a uh, Okey so ini adalah nilai tita dan rumus tweet yang uh, kita tahu so kemudian kita selesaikan mungkin di sini kita bawa nilai no ke sebelah kiri so kita ada nilai ini sahaja so uh, so kita masukkan uh, nilai dan akhirnya kita boleh mendapat nilai tita square over no seperti ini Dan kemudian uh, kita selesaikan nilai lambda. Okay so and then kita boleh dapat nilai uh, lambda adalah uh, seperti ini setelah kita masukkan semua equation. So kita kembangkan dan kita assume uh, x over a adalah equal to x. Dan akhirnya kita boleh selesaikan nilai lambda tersebut untuk mencari negatif 0.09% uh, So ia berlaku pada kedudukan uh, X sama dengan 103.6 meter. So ini adalah gambar uh, graf yang di, dihasilkan. Okey. Okey dalam keadaan ini kita kata kenapa uh, walaupun pola koordinat kita tetap untuk mencari nilai X kerana kerana separation akan berlaku dan uh, kita perlu tahu kedudukan nilai x di sini. Maknanya ia, ia akan berlaku sama ada pada x yang mana dan x yang mana. So maknanya kita tidak boleh mengeluarkan location separation berlaku in term of uh, in term of theta atau sebagainya. Kerana setengah pelajar mungkin akan terkeliru bila kita membicarakan tentang pola koordinat kita akan dapat dalam bentuk r dan theta location. Okay, tetapi dalam uh, keadaan ini selalunya kita akan menggunakan nilai x kerana kita ingin tahu panjang di manakah uh, apa nilai x ataupun panjang uh, separation mula berlaku di dalam uh, bentuk uh, silinder ini So uh, yang paling utama saya harap pelajar boleh apa nama tu uh, uh, ingat dua uh, rumus tweet satu untuk uh, cartesian koordinat dan satu untuk polar koordinat. Dan uh, tutorial berkenaan dengan tweet ini uh, kita akan lihat dalam bab 5 kerana twit uh, akan banyak digunakan dalam pengiraan separation dalam pengiraan uh, berkenaan dengan apa nama tu dengan uh, stability of uh, laminar flow. So, stability ni maksudnya sama ada dia menjadi turbulent dan uh, separation berlaku dan sebagainya. So, pada peringkat ini mungkin uh, kita tidak fokus lagi. Tutorial selepas ini kita tidak fokus terhadap twin uh, equation.